Hari ini tanggal 21 bulan Mei, saya dan Nur Jayanti di KLCC sekarang mau tengok itu fountain. Air macam air pancut. Tengok. Yang berwarna-warni, tengok di KLCC ya. Yanti. Kata hello lah. Nanti cakap elok. Kita di sini apa tengok fountain dia. Banyak fountain dia berwarna-warni. Ini cantik ya. Tengok di atas. Nampak muncak dia. Ini. Ini apa bangunan apa ni? Berwarna-warni juga ni. Yanti. Gelap bahasa sini ya. Nampak itu fountain semua. Ini di belakang KLCC ni, Taman KLCC. Fountain di berwarna-warni. Pasal dia pasang lampu berwarna-warni dah. Okey, kita jumpa nanti ya. Okey, bye.